Sebenarnya hidayah ni duduk di, hidayah ni duduk pada duduk pada Allah. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Kamu tak akan mampu memberi hidayah pada siapa yang kamu hendak, tapi Allah lah yang memberi hidayah pada siapa yang dia hendak. Khalid Al-Walid radhiyallahu taala anhu pernah bergantung di kelamu Kaabah waktu dia jahiliah. Dia minta, "Ya Allah Tuhanku, Engkau tolonglah selamatkan aku daripada dakwah Muhammad." Sebab dia takut. Dia tengok dalam setiap rumah hari-hari masuk Islam, masuk Islam, masuk Islam. Takut dia pun termasuk Islam sama. Tapi rahmat Allah tu tertulis, dia pun akan masuk Islam. Ikut suka Tuhan. Yang duk Islam Islam tu, yang duk Islam Islam dah, terkeluar daripada Islam. Nauzubillah min dzalik. Tuan-tuan, siapa yang paling hebat daripada iblis? Iblis ni nama dia apa? Azazil. Azazil ni dia sama Jibril, Mikael, Israfil, Azazil. Jadi kata ulama, bila wazan il belakang ni, dia ialah tergolong di kalangan malaikat generasi pertama. Malaikat generasi pertama, makhluk yang pertama Allah cipta. Dan dia ni guru pada para malaikat. Azazil lah jadi apa? Walakin Allah yahdi man yasha. Salah. Ini kita bimbang ni. Duk pegang lelok ni, pegang ahli sunnah. Tuan-tuan, pergi jadi syiah. Kadang-kadang hak pilih syiah tu bukan orang biasa, tok guru di syiah. Kadang-kadang balik Azhar jadi syiah. Na'udzubillah min dzalik. Jadi masalah Sayyidina Muhammad, okey, dia duk sangka yang dia duk tu ialah kebenaran. Rupanya bukan kebenaran. Kebenaran ni satu ya, al-haqqu wahid. Kebenaran ni satu ya, la yata'addad. Kebenaran tak banyak. Kalau kita kata macam ni, ha, ahli sunnah pun benar, Wahabi pun benar, bohong. Hani pun benar, Hani pun benar. Benar mana ada dua, benar satu ya. Kadang-kadang yang membezakan benar dan benar ialah hanyalah selai rambut saja perbezaan dia. Allahu Akbar. Mana semua duduk pada Allah. Sebab tu kita kena minta, Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arnal batila batilan warzuqna ijtinabah. Tuhan, tunjuk pada kami kebenaran itu kebenaran, dan rezekikan kami mengikut kebenaran. Tolong tunjuk, tolong jauhkan kami wahai Tuhan daripada kebatilan. Wa arnal haqqa wa arnal batila batilan. Tuhan, tolong tunjuk kebatilan itu kebatilan. Warzuqna ijtinabah, rezekikan kami, kami boleh menjauhi kebatilan. Bagaimananya kebenaran ni duduk pada Allah. Hidayah tu duduk pada Tuhan. Tu kena minta, ihdinas siratal mustaqim. Minta, wahai Tuhan, tolong tunjukkan kami jalan yang lurus. Minta, minta, tapi bagi tu hak dia.